No, para acá, para. Fresco, fresco. Ah, fresco. Hola, hola. Mira, un mes. Cacala, cacala. Kaka. Besar bosku. Teki yo. Mira apa kau nanti. Oh. Jangan jangan pergi dah, pergi dah. Tunggu aku, ni tunggu. Ah, dua kat skill dia. Oh, besar. Kamu mari pula pot dai demo. Ah, apa rezeki hari ni? Masih awal dia. Hari tu, ni biasa. Oh, cantik bosku. Apa kata Encik Riza? Betul. Tak, tak, tak. Boleh lupa, lupa, lupa. Malik bahaya dah tu.